Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami nak mengerjakan solat sunat duha pukul 10 dekat Masjidil Haram. Hotel kami belakang tu je, tu hotel, Hotel Anjum. Siapa yang duduk Hotel Safah memang beruntung, tengok orang tidur baring tepi ni je. Arab ni memang biasa tidur tepi orang jalan kan. Kadang-kadang sometimes tidur tengah-tengah pun boleh. Ni. Okay, ni semua hotel. Buat vlog juga dia. Assalamualaikum. Okay. Subhanallah. Ni semua kawasan hotel. Semua orang nak mengerjakan umrah dan nak pusing tawaf. Tengok. Okay, nanti bila dah sampai kita sambung. Sekejap. Kita ni berjalan. Tapi setiap kali berjalan tu dapat pahala. Dek, cepat sikit dek. Cepat sikit. Okay. Cakap lah. Nak buat solat duha? Dekat mana? Dekat Masjidil Haram lah. Solat masjid tu nak pergi shopping. Tu pintu masuk dia. Mana? Tengok. Diorang makan tengah-tengah jalan. Memang culture. Sebab dia masih rasa bersih, rasa putih. Sebab kan? Haa. Rasa bersih. Haba, ni baru pagi tadi kan dia bersihkan? Haa. Pagi tadi kita orang bangun awal tau. Cepat situ. Haa. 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 Haa.